saya lahir pada tahun pada 27 hari bulan 5 1984 di Kuantan. Ah, Kuantan. Anak kedua daripada 4 orang adik-beradik. Aha. Ya, dan mak saya dah pencet. Okay, so saya dah berkahwin. Ada 2 orang anak perempuan. Yang sulung 6 tahun, yang kedua 4 tahun. Aha. Saya graduated from UUM. UUM. Okay. Bekerja dengan CGC dah hampir 9 tahun. Wow, okey, lama. Sebelum tu saya pernah bekerja dengan Maybank sekejap je lah. Kontrak 2 bulan. Aha. Okay, makanan kegemaran saya tom yum. Aha. Okay, dan hobi saya baca buku. Baca buku. Sama lah dengan Mimin. Saya lah Mimin. Baca buku. Okay. Buku apa yang Mimin suka baca? Buku apa? Okay, sekarang ni macam masa limited. So majalah je lah. Majalah Minggu Wanita. Minggu Wanita ke Wanita. Mastika? Mastika kurang lah. Mastika kurang eh? Majalah. Okay, majalah masakan ke. Kita tengok resipi.